Reza. Hah? Nama pansiran saya mau. Entah. Nak naik premium. Entah. Pen, kada sakung answer. Hah? Entah ngapain? Dari. Aku nak hinok ikan tu kurus. Aku nak kuang sudah hinok. Nyana. Entah ngapain? Lam ya, sana. Nyana lagi, nyana. Excited! Isok, tarong. Nang makita juga ba? Kanang ako ni pansiran sa imo ha nya kada sakto nga answer na ay jeez na kwarta bitag ka to sige na ba oh god ikaw sa una no man good Dong, Risa, dong. Oh, dah beli. Dia sako. Dia. Aku nak kena aku. Nak aku. Seru kena guna. Aku pergi sana aku nak pasal aku. Nak mana? Nak aku pasal saya mahu tag jeans kat dapat answer. Notification. Kamu ke umayana? Sige, dah mai ramai aku ni. Today jetra. Today jet. Aku pergi bawa nak tahu. Semua ni kan. Ini aku bawa. Semua kali 20. 100. Pergi answer. Nak nak aku sana. Sayur lagi. Oh, sayur dah. Tak kena aku buka apa. Aku pakai. Sige, dah. Pergi sana aku bawa. No. Ah, unya nak cheating nang ada. Unya nak answer. Ah, sebab kita. Damai ragali, damai. Oh, kasi rana. Nana, ah, bantai ka. Kena lagi. 100. Sige, dayo pagi sekarang diri ngkut. Bunga nang aran. Dire lagi pagali. Tinggal akan kono. Pagali ngkut. Ngkut dia. Ah, dire atau bangun kamera. Aku kamu pin. Sani, kalah cheat. Ayo sa, ayo lati hadi abian ha. Gay lagi cheat tuh. Ayo kamu lihat ya. Cheat. Aku lagi dah isu ngarep pagi tuh. Kau ada ni mah? Ayo kamu lihat ya. Dire bapak kita ba. Pagi tak lagi isu kamera. Isu pagi. Cuma ada kamu lagi sudah nak. Kiren. Sire. Sayon ra lagi na sayon ra. Eh? Hindi yun. Na mo ko umo yan. 8 times 2. 10. 16. 10. 16. Lugangan og 6. Sige yun. Sige dayon. 7. 7. It times 8 pila man be. Ini emang premium. It's all God. Saya macam nang giutang. Saya kalon abli. Asa nama gadang? Abli han ya ko ha. Ah, na usa. Sakit. Dong. Dere isa. Bulpen to na. Kato magod na mga ngorente nga bulpen. Dere gali aron magini. Ah. Pagban din. Pakita pod.